Bertemu lagi kita dalam cerita. Kita nak bercerita corak-corak cerita di Sidang Dewan Rakyat untuk mesyuarat ketiga penggal kedua Parlimen ke-14. Yep. Haris Ashraf Hasnan, kalau dekat Parlimen tu orang kenal dia lah. Tapi banyak cerita yang berlaku dalam mesyuarat ketiga ini. Yes, so. Antara lain daripada belanjawan hari itu dan juga perbahasan kepada intipati belanjawan dan juga ada beberapa perkara. Tapi itu cerita yang selalu kita letak dalam news lah. Yep. Kata pun cerita di sebalik berita. Saya ingin letakkan satu video ini terlebih dahulu. Kalau dapat dinaikkan, Adam. Sila berikan pertolongan cemas kepada Yang Berhormat. Ini apa yang berlaku baru-baru ini? Berapa bulan kalau dapat ingat? Kalau tak silap saya lebih kurang dalam 23 Oktober. Oktober apabila ahli Dewan ahli Parlimen Nibong Tebal Datuk Mansur Osman berbahas. Kalau ini ialah sedikit sebanyak visualnya. Lebih kepada pitam lah. Kerana kalau kita nak bercakap berkenaan dengan apa yang berlaku di Dewan Rakyat itu, bagi saya memang cukup jarang waktu, kalau ikut pengalaman saya lah selama beberapa tahun ini yang membuat liputan di Dewan Rakyat, tak pernah lagi sebenarnya saya mendengar ahli Parlimen sewaktu bersidang pitam, pengsan dan sebagainya. Ini boleh dikatakan kali pertamalah saya berdepan situasi itu, Zul. Dan ini bukan kali pertama dalam mesyuarat kali ini. Saya ingat mesyuarat yang lepas pun ada juga yang pitam dan juga pengsan. Cuma pada ketika itu tidaklah boleh dikatakan tak adalah begitu serius ataupun masih lagi terkawal waktu itu. Cuma dalam mesyuarat kali ini berlaku dua kali. Dua kali. Iaitu yang tadi itu ahli Parlimen terbaru semalam. Yang terbaru semalam. Ini kalau visualnya di mana Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia. Edin YB Edin Shazli, ahli Parlimen Kuala Pilah. Dia macam dia nak duduk sebenarnya. Saya difahamkan dia nak duduk. Kemudian apabila nak duduk di kerusi itu, dia macam rebah. Dia tak boleh nak maksudnya pertimbangannya hilang. Okey, seolah-olah macam kita pitam di situ. Jadi itulah situasi yang mana waktu itu saya berada di bawah di pusat media. Pusat media Parlimen, mungkin anda yang mungkin tak pernah masuk ke dalam Parlimen. Pusat media Parlimen ni terletak di bawah. Okey. So apabila situasi itu berlaku, saya bermula saya daripada kamera CCTV ya, kamera tu kita tak nampak siapa sebab waktu itu Timbalan Menteri KPKT Datuk Raja Kamal Bahrain sedang menjawab. So kenapa tiba-tiba ni kan? So macam waktu tu kami memang tak tahu siapa. Lepas tu kamera RTM di depan saya tu ada bilik RTM. Lepas tu saya tanya kawan-kawan RTM sebab mereka ada angle yang berbeza dan mereka boleh zoom apa yang fokus dalam Dewan sebab Rakyat. Kamera Dewan Rakyat itu Parlimen itu adalah based on mic. Maksudnya kalau mic kita on, baru kamera itu akan switch. Dia akan switch ke kamera terarah kepada lokasi ahli Parlimen tu. Tapi kali ni saya macam alamak, siapa sebenarnya? Ramai kami dalam tempat media tu kita tanya-tanya siapa sebenarnya. Rakan di RTM bagi tahu YB Timbalan KKMM. So saya tergesa-gesa naik ke tingkat atas untuk mendapatkan maklumat. Pada waktu itu YB Edin tak keluar lagi daripada dalam dewan itu. Pihak perubatan klinik sebab di Parlimen ada klinik. So anggota perubatan tu bergegas ke dalam dewan untuk memberi bantuan dahulu di dalam dewan supaya tenang dahulu baru dibawa ke klinik. Dan situasi apa yang saya cukup bangga ataupun saya suka sangat, bukanlah kita nak cakap kita suka apabila ada YB yang pengsan, tetapi situasi itu apabila ada YB-YB lain yang datang menolong. Saya tengok, kalau tengok ni, kalau Aiden dapat ambilkan gambar, ni kalau dilihat visual ni, kalau di hadapan tu Datuk Seri Syahidan Arau, walaupun ada perbezaan politik dan sebagainya, itu tidak menghalang mereka. Betul. Ya, benda itu. YB jempol. So kita dapat lihat bahawa ini bukanlah isu politik. Sebab ialah masing-masing kita nak bercakap berkenaan dengan saya kalau di rumah saya dapat berita, saya kata setegang mana perbahasan di Parlimen yang menyebabkan mereka ini pengsan atau mempitam kerana ini peristiwa yang kita cukup concern buat kesihatan ahli di Parlimen pada ketika ini. Tapi bagi saya tidak merasakan stres itu datang daripada dalam Parlimen, Dewan Sidang Dewan Rakyat itu literally. Tetapi lebih kepada mungkin ada kerja-kerja lain sebagai mungkin timbalan menteri kan, banyak lagi faktor-faktor lain, mungkin faktor makanan ataupun sejarah ataupun background kesihatannya sendiri. So banyak perkara, tetapi saya tidak merasakan perbahasan di dalam dewan itu sebagai satu yang stres, satu yang memberi satu tekanan kepada menteri ataupun timbalan menteri termasuklah ahli-ahli parlimen yang lain untuk membahaskan isu-isu. Cuma macam mungkin kalau orang yang tidak biasa dengan situasi parlimen mungkin lihat video di dalam parlimen, mereka ni bergaduh, pihak kerajaan membangkang. Sensasi tu saja dikeluarkan. No. Tapi bergaduh itu ini. Tapi bila mereka keluar daripada Dewan Rakyat itu, mereka pergi ke lounge ke sebelah itu, mereka masih lagi boleh bergurau senda, duduk semeja, minum kopi. Tapi cerita pasal minum kopi juga, pada 17 Oktober lalu, antara lain perkara yang kita highlightkan juga kat sini ialah Haris Ashraf Hasnan Awani di Twitter mengatakan bahawa Dewan Rakyat tak cukup korum. Sebelum PRU berebut nak berebut kerusi nak bertanding, masing-masing nak jadi YB. Lepas PRU dah dapat kerusi, duduk sajalah buat kerja. Kerana ini tak cukup korum. Adakah sebab duduk di lounge tu yang menyebabkan? Ya, kalau dapat diabsangkan sikit, Adam? Sebab saya kita dengar dulu. Dampak Dewan kita ini tidak cukup korum, jadi minta buat ruling. Okey, Haris, apa situasi pada ketika itu? Kenapa menyebabkan perbahasan tak sedap ke ataupun sibuk sangat dekat luar ke ahli parlimen tu? Apa yang berlakulah Haris ingat pada ketika itu? Pada ketika itu, kalau nak ikutkan, bukan saya yang berada di Dewan Rakyat, tetapi Firdaus Aziz. Waktu itu rakan kita di Tanjung Pinang tadi. Okey, dia yang berada pada ketika itu. Tapi apabila kita monitor, saya juga ialah apabila contoh kalau hari off day pun, saya tetap akan monitor apa perkembangan-perkembangan terbaru di Dewan Rakyat. Jadi bila kita tengok dewan waktu itu tidak cukup bilang, di mana kalau kita nak tengok dewan hanya boleh mesyuarat apabila mengandungi 26 orang ahli dengan tidak termasuk pengerusi. Ini kalau tengok ni memang sikit betul ketika itu kan. Ya, so memang banyak seat kosong waktu itu. Kalau tak silap saya baru habis lunch macam tu, kalau tak silap. Jadi mungkin ada yang, saya percaya mungkin ada yang pergi solat ke dan sebagainya, mungkin ada yang lewat makan, mungkin ada yang mesyuarat. Sebab kerana kalau di sebelah petang, untuk anda yang mungkin tidak tahu, selalunya 2.30 selepas 2.30 akan ada beberapa mesyuarat melibatkan ahli-ahli parlimen. Contoh Jawatankuasa Kira-kira Wang Negara, Jawatankuasa Pilihan Khas. So banyak sebenarnya mesyuarat-mesyuarat yang akan berlangsung, termasuklah kalau kita nak cakap berkenaan dengan Kamar Khas. Kamar Khas juga bersidang pada pukul 2.30 petang. Jadi saya percaya, tapi bagi saya masih lagi tak cukup korum itu sepatutnya tidak berlaku di Dewan Rakyat. Maksudnya kalau dilihat di ruang lega Dewan Rakyat yang ada 222 orang ahli parlimen tu, ramai je kan? Kalau nak diikutkan, kalau kita nak cakap lobby, literally lobby memang tak ramai di lobby. Tetapi kalau nak dicakap di lounge, ada. Sebab kalau contoh mereka juga ada pejabat-pejabat di Menara sebagai contoh, ketua-ketua WIM dari parti-parti, contohlah termasuk daripada ahli-ahli parlimen sendiri, ada ruang-ruang pejabat mereka. Tetapi ini sedikit sebanyak, maksudnya bila loceng itu berbunyi, masuklah ke dewan dan bersidang. Bagi saya, ruang dan peluang ini sebenarnya perlu diambil oleh mereka untuk bahas, terutama dalam isu rang undang-undang perbekalan belanjawan ini. Mungkin seorang itu dana melibatkan dana yang cukup besar, belanjawan. So ruang untuk mereka berbahas kadang-kadang hanya ada 10 minit. Dia tak campur dengan gangguan dan sebagainya lagi. Tak campur gangguan dan sebagainya lagi. Tetapi apabila mereka duduk, contoh apabila saya dah selesai saya punya 10 minit, tetapi saya ada benda lagi saya nak cakap, Zul pula tengah berbahas ketika itu, saya boleh mencelah dan memberi pandangan saya. Dan itu juga akan masuk dalam handset. Dan itu juga akan dijawab oleh menteri nanti. Jadi gunakan peluang yang sebaiknya untuk berbahas, memberikan respon. Tetapi betul, saya agak kecewa apabila korum tidak cukup menyebabkan perjalanan mesyuarat itu terganggu. Saya cerita pasal perkara ini kerana saya rasa Malaysia Baharu dahulu tu adalah untuk besar harapan diletakkan kepada ahli parlimen, bukan sahaja kepada blok pembangkang ataupun blok kerajaan, tapi kesemuanya. Tapi masih belum ada pembaharuan daripada segi kualiti perdebatan, kualiti kehadiran dan sebagainya. Isu kehadiran itu sejak daripada awal. Kalau kita nak tengok pada penggal pertama pun, Tun Dr Mahathir pernah menegur ahli-ahli parlimen. Kali ini juga beliau menegur juga melibatkan isu masalah korum. Kemudian kalau nak cakap pembaharuan, bagi saya ada beberapa pembaharuan. Seperti dulu kalau kita tengok banyak RUU mungkin diluluskan lewat malam sehingga jam-jam pun diberhentikan. Diberhentikan. Ya, kadang-kadang pota poka dulu sampai 2-3 pagi. Sosma dan sebagainya. Isu tak adalah sekarang ini, tak adalah sampai lewat malam. Mungkin paling kuat pun baru ni dalam pukul 8:30, 9 malam begitu. Masih boleh diuruskan dengan manajemen. Ya, maksudnya tidaklah terlalu lewat sangat timing duration itu. Tetapi bagi saya tahun depan saya dikabarkan, dimaklumkan tempoh Dewan Rakyat itu akan ditambah tempoh harinya. So saya percaya lebih banyak ruang masa untuk ahli-ahli parlimen untuk membahaskan isu-isu terutama melibatkan di kawasan mereka dalam belanjawan. Bagi wartawan, apa signifikannya liputan di parlimen itu? Dan juga mungkin itu kalau kita tambah kemudian lah, rakan-rakan kita kata dah habis dah tadi tak beritahu. Okey, jadi nanti kita keluar dalam cerita lagi nanti. Terima kasih Haris kerana cerita sama kami. Nanti kita cerita. Kita kalau ada cerita, kongsikan juga bersama kami di Astro Awani, di platform kami Facebook atau Twitter. Sekian saya cerita untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi nanti. Terima kasih.